Sekarang saya berada di negeri Sabah, negeri yang dikenali sebagai negeri di bawah bayu. Antara kawasan yang terkenal di negeri Sabah ialah Kundansang. Selain terkenal dengan keindahan Gunung Kinabalu di Kundansang, Kundansang merupakan satu kawasan pengeluaran sayur tanah tinggi yang terbesar di Sabah. Kenal tak cili yang baru saja saya susunkan tadi? Inilah cili Banggala atau lebih dikenali sebagai capsicum. Capsicum ni ada 3 warna. Yang pertama warna merah, yang kedua warna hijau dan yang ketiga warna kuning. Kalau nak mudah untuk kenali, seperti lampu isyarat lah. Ada 3 warna, merah, kuning dan juga hijau. Selain itu, capsicum ada nama saintifiknya tau, iaitu... Untuk video kali ini, saya akan kongsikan tentang maklumat-maklumat berkaitan penggredan dan kenapa penggredan itu perlu dilakukan. Ia semestinya kerana tanaman yang kita usahakan ini tidak akan berbuah mengikut apa yang kita kehendaki. Dan ada faktor lain yang mempengaruhinya. Antaranya ialah pengurusan pembajaan, pengurusan kawalan penyakit dan juga serangga, serta dipengaruhi oleh faktor cuaca. Penggredan adalah satu aktiviti mengasingkan dan juga mengkelaskan hasil keluaran pertanian mengikut kualiti berdasarkan spesifikasi yang ditetapkan dalam standard. Aktiviti-aktiviti ini akan dijalankan di rumah pengurusan ataupun pusat pengumpulan sementara, di mana hasil yang dikutip tidak boleh terdedah kepada cahaya matahari secara terus. Mari kita lihat apakah aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan. Jom. Okey, sebelum penggredan dilakukan, hasil yang diterima daripada ladang perlulah dibuat pemilihan. Di mana pemilihan ini kita akan mengasingkan buah yang rosak dan juga buah yang boleh diterima di pasaran sebelum penggredan itu dilakukan. Di sini kita boleh lihat sayur yang berlubang, yang tidak menepati dari segi indeks kematangan yang seragam, kita akan asingkan terlebih dahulu sebelum kita buat penggredan mengikut kelas-kelasnya, iaitu grade premium, grade 1 dan juga grade 2. Sekarang ni saya nak memperkenalkan 5 ciri dalam penentuan grade. Atau nak senang ingat, 5K. Apa itu 5K? Yang pertama adalah kesegaran, yang kedua adalah kematangan dan yang ketiga adalah kerosakan dan keempat kecacatan serta kelima ialah keseragaman saiz. Dapat tak 5K tu? 5K yang menentukan kriteria dalam penentuan grade. Saya akan terangkan secara detail berkenaan dengan 5K itu. Bermula daripada yang pertama iaitu kesegaran. So, dalam kesegaran apa yang perlu kita lihat? Kita perlu lihat keseluruhan capsicum tersebut yang dalam keadaan bersih, bertangkai, berkilat, tidak layu. Itu menunjukkan capsicum tersebut adalah segar. Okey. Jika capsicum ini telah dituai melebihi daripada 2 hari ataupun 3 hari, adakah capsicum ini dalam keadaan segar? Apa-apa saja sayuran yang masih lagi dalam keadaan sempurna bentuknya, bertangkai, bersih, kilat, tidak layu, ia dianggap segar. Itu adalah maksud segar. Kriteria yang kedua adalah berkaitan dengan kematangan. So, kematangan ni bagaimana kita nak mengukur kematangan? Kematangan bagi capsicum, ia adalah berdasarkan pada perubahan warna. Jadi kita ada 3 capsicum yang berwarna merah, kuning dan juga hijau. So, saya akan terangkan satu persatu perubahan warna pada capsicum ini berdasarkan pada indeks 1, 2, 3, 4, 5 mengikut pada kategori warna-warna tadi. Okey, saya akan terangkan berkaitan dengan capsicum merah. So, capsicum merah ni terdiri daripada 5 indeks kematangan. Di mana indeks kematangan yang pertama iaitu belum matang. Bagaimana kita melihatnya? Kita lihat secara keseluruhan capsicum itu adalah masih lagi berwarna hijau keseluruhannya. Okey, indeks 2 iaitu indeks yang dah matang. Kita kirakan sebagai indeks matang. Bermakna permukaan capsicum ini telah mulai berubah warna daripada warna hijau sedikit kemerah-merahan. Itu adalah indeks 2.
Dan indeks 3 pula matang, di mana keseluruhan permukaan kapsikum itu daripada hijau telah diliputi hampir 80% ataupun 75% dengan berwarna merah. Kemudian indeks 4. Indeks 4 adalah matang. Keseluruhan kapsikum telah berubah warna kepada warna merah keseluruhannya. Manakala indeks 5 pula, itu terlalu matang. Perubahan color ataupun warna pada kapsikum adalah berwarna merah tua. Itu adalah 5 indeks bagi kapsikum merah. Macam mana? Dapat tak 5 indeks kematangan bagi kapsikum merah? Okey, kalau dapat, mudahlah untuk saya terangkan berkaitan dengan kapsikum berwarna kuning pula. Okey, dia bermula daripada indeks 1, iaitu belum matang. Warna kapsikum masih lagi berwarna hijau keseluruhan. Manakala indeks 2 pula, bagi kapsikum kuning ni, warna bagi keseluruhan kapsikum masih lagi berwarna hijau, cuma diliputi lebih kurang dalam 25% saja ataupun 20% saja perubahan warna kepada warna kuning. Kemudian indeks 3. Indeks 3 di mana keseluruhan warna hijau ini telah pun berubah kepada warna kuning, iaitu matang, tapi tidak meliputi keseluruhan, hanya 80% ataupun 75% ataupun 70%. Bergantung kepada penglihatan tuan-tuan. Okey, yang keempat adalah indeks 4 matang. Yang ini kita boleh lihat. Keseluruhan warna kapsikum telah berubah warna kepada warna kuning keseluruhannya. Dan indeks 5 terlalu matang. Yang ini kalau tuan-tuan lihat, warna kuningnya adalah warna kuning tua. Nampak? Tak ada beza kan? Indeks bagi kapsikum merah 5, indeks bagi kapsikum kuning juga ada 5. Cuma yang membezakan adalah dari segi warna merah dan juga warna kuning. Okey, dah dapat dah indeks kematangan bagi kapsikum merah dan juga kapsikum kuning. Sekarang ni saya nak kongsikan pula bagaimana nak mengenal kematangan bagi indeks kematangan kapsikum hijau. Yang pertama, saya nak terangkan dulu, kapsikum hijau ni dia ada 3 indeks sahaja berbanding dengan kapsikum merah dan juga kapsikum kuning tadi. Okey, indeks 1 belum matang, di mana warna keseluruhan kapsikum adalah berwarna hijau muda. Yang kedua, iaitu indeks 2 matang, di mana keseluruhan warna kapsikum ini lebih gelap berbanding daripada warna indeks 1 tadi. Dan indeks 3, di mana indeks ini adalah terlalu matang. Warna keseluruhan kapsikum adalah berwarna hijau gelap. Okey, dapat tak? Hanya ada 3 indeks saja bagi kapsikum berwarna hijau. Okey, kriteria yang ketiga, ia adalah berkaitan dengan kerosakan. Apa maksud kerosakan? Kerosakan bermaksud apa-apa sahaja yang memberi kesan dari segi rupa keseluruhan ataupun memberi kesan kepada kualiti dan juga jangka hayat tempoh simpanan. Ia merupakan kerosakan. Kerosakan ini terbahagi kepada 2 kerosakan. Yang pertama adalah kerosakan yang disebabkan oleh mechanical. Kerosakan mechanical. Yang kedua adalah kerosakan yang disebabkan oleh haiwan perosak ataupun penyakit. Apa beza di antara dua ni? Okey, kerosakan mechanical adalah kalau kita lihat kapsikum yang ada itu sama ada dia patah tangkainya, okey, ataupun berlaku cala pada permukaan kapsikum itu, atau juga pecah, mungkin disebabkan oleh pengendalian ataupun semasa penuaian. Itu adalah kerosakan mechanical. Manakala kerosakan yang disebabkan oleh haiwan perosak ataupun penyakit, kita boleh lihat pada kapsikum, mungkin ada kesan gigitan ataupun berlubang. Okey, ataupun juga kesan daripada busuk, reput atau berkulat yang disebabkan oleh organisma mikro. Itu adalah antara kesan-kesan kerosakan. Kriteria yang keempat, kecacatan. Apa yang dikatakan sebagai cacat? Apa-apa saja tanda yang menjejaskan persembahan seperti kotor, cacat bentuk dan cacat rupa. Okey, kecacatan tadi ada 3 saya sebut. Yang pertama, kotor. Okey, apa-apa saja benda yang melekat pada kapsikum yang tidak dibersihkan, sama ada disebabkan oleh sarang serangga, benda asing ataupun kesan semburan, itu adalah merupakan kecacatan kotoran yang tidak bersifat kekal. Manakala kecacatan bentuk adalah merupakan kapsikum yang tidak berbentuk normal atau sempurna seperti varietinya.
Selain itu, kelihatan ketara melengkuk atau terbantut. Selain itu, cacat rupa. Capsicum yang mempunyai tanda-tanda mencacatkan rupa paras luarannya seperti karat ataupun nyah warna yang luar biasa, atau juga kesan parut yang tidak boleh dibersihkan tetapi tidak menjejaskan isi dalaman. Ia meliputi 10% lebih pada permukaan capsicum. Ini ialah kriteria yang terakhir, iaitu kriteria yang kelima, keseragaman saiz. Bagaimana keseragaman saiz ini boleh dilihat? Pertama sekali kita kena tahu kelas saiz bagi capsicum. Capsicum dikelaskan mengikut berat dalam unit gram. Bagi saiz S, berat di antara 400 hingga 600 gram. Manakala saiz M, berat di antara 600 hingga 800 gram. Manakala saiz L, berat di antara 800 gram ke atas. Okey, keseragaman saiz boleh ditentukan apabila capsicum yang berada dalam satu pembungkusan mempunyai berat dalam julat yang telah ditetapkan dalam pengelasan saiz. Sebagai contoh, saiz S, julat dia adalah antara 400 hingga 600 gram. Okey, sekarang kita nak tahu kenapa perlunya aktiviti penggeredan ni. Apa faedahnya? Faedahnya mengurangkan kadar kerosakan lepas tuai. Sebab hasil yang rosak atau berpenyakit yang boleh menjejaskan tidak bercampur selepas digrade. Menambah nilai. Semestinya capsicum yang telah digrade mengikut kualiti tentunya akan mendapat harga yang berbeza. Menjimatkan kos. Tidak perlu lagi kita nak menyediakan bahan pembungkusan yang banyak untuk membungkus. Tetapi hasil yang dibungkus itu tidak mendapat permintaan di pasaran. Di sini kita dapat menjimatkan kos secara tidak langsung. Memberikan pengguna nilai keluaran pertanian yang sepadan dengan wang yang dibelanjakan. Bagaimana? Dalam penggeredan hasil keluaran pertanian akan diasingkan mengikut kualiti. Jadi, pengguna boleh membuat pilihan dan membayar pada harga dan kualiti yang dikehendaki. Meningkatkan disiplin dalam sistem urus niaga untuk memastikan hasil berkualiti dijual kepada pengguna serta mengelakkan ketidakadilan dalam urus niaga. Mempercepatkan proses transaksi serta meningkatkan kecekapan dalam pemasaran untuk memenuhi citarasa, kehendak pengguna dan pasaran yang sentiasa berubah. Terdapat satu perkongsian yang menarik yang dikongsikan di media sosial. Ia berkaitan bagaimana untuk kita mengetahui jantan betina bagi capsicum. Okey, menarik kan? Mari saya tunjukkan. Bagaimana untuk mengenal jantan betina bagi capsicum? Pertama sekali kita perlu lihat di bahagian bonggola yang terdapat di bahagian bawah capsicum. Kalau 3, 1, 2, 3 itu menandakan capsicum ini adalah capsicum jantan. Tak kiralah sama ada capsicum ini berwarna hijau, kuning ataupun merah. Capsicum betina pula bagaimana? Kita lihat juga di bahagian bawah. Jika terdapat 4 bonggolan, itu menandakan capsicum ini adalah capsicum betina. Dan capsicum betina ini dipercayai mempunyai banyak biji dan sangat sesuai untuk percambahan biji benih. Menarik kan? Okey, kita dah potong pun capsicum ni. Antara jantan dan betina, kita dah potong dan kita dapat lihat bahagian dalaman capsicum ni. Di sebelah kanan saya ni adalah capsicum betina. Dan sebelah kiri saya ni adalah capsicum jantan. Berdasarkan pemerhatian yang saya buat, apabila capsicum betina itu mempunyai 4 bonggolan, itu menunjukkan di bahagian dalamnya akan ada 4 pembahagi, iaitu dipanggil septa. Okey, biji capsicum ni terletak di bahagian atas dan juga di bahagian pembahagi ini yang dipanggil septa. Apabila ada 4 bonggolan bagi capsicum betina, ia menunjukkan lebih banyak biji di bahagian dalam tu lah. Manakala untuk jantan, capsicum jantan ni dia ada 3 saja septa, iaitu pembahagi di bahagian dalam. Jadi bila ada 3 septa ni, maka secara logiknya ia mempunyai biji yang kurang. Itu adalah pemerhatian saya buat. Bagaimana pula dengan anda? Semoga dengan segala perkongsian maklumat di dalam video ini akan dapat membantu meningkatkan pengetahuan, pemahaman dan seterusnya kemampuan dalam menentukan grade. Sehingga berjumpa lagi.